Kopi Bosian, Izo Irita Shajonis Mijol, Mempai Diozu Road BTTV, DT Kerajaan Sabah menuntut hak yang sama daripada Petronas berhubung bayaran cukai jualan produk petroleum sebanyak 5% sebagaimana yang diterima Sarawak. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq bin Haji Abdal berkata, perkara itu sudah pun dibincangkan sebelum ini. Mahkamah juga telah memutuskan bahawa Sabah juga mempunyai hak di bawah Perlembagaan Persekutuan untuk mengenakan cukai jualan ke atas produk petroleum. The court has decided So I've already wrote a letter to Petronas. What is due the 5% sales tax? It must be done. So more than, there were nine companies, seven I think have already subscribed with. So they have already start paying to the state government uh, about almost uh, 30, 25 million ringgit now. But uh, 80% uh, comes from Petronas. But Petronas has yet to subscribe. But I wrote letter to them because there was a court decision If Sarawak is getting it, why not Sabah is getting it? So I'm pursuing that issue. But I don't want to bring it to court. Let's settle outside the court. Because it's not good for the country anyway. Ketua Menteri berkata demikian dalam satu wawancara bersama media di rumah Sabah Kuala Lumpur. Mengulas lanjut, Datuk Sri Muhammad Syafi berkata, 80% pelanggan bagi produk petroleum di Sabah melibatkan syarikat minyak dan gas nasional Petronas. Beliau turut memaklumkan bahawa Sabah menyumbang lebih dari 37% kekayaan negara dengan menghasilkan sekitar 1.3 bilion tong petroleum. Katanya Sabah tidak keberatan untuk berkongsi hasil sumber asli itu namun perlu mengikut garis panduan yang sewajarnya dan diagikan sama rata demi pembangunan di negeri ini. We're Sabah contributing about more than 37 of the uh, the country's wealth We are producing about 1. Point, the reserve that we have on oil is about 1.3 billion barrels. Reserve that we have about 37 percent of the country's reserve for oil, and it has been noted. So you can imagine we don't mind to share, though it's come from Sabah, but it must be in a proper kind of way how we can distribute equally, because Sabah is such a big state and they still need development. Sebelum ini, Kerajaan Sabah telah melaksanakan cukai jualan sebanyak 5% terhadap semua produk petroleum di negeri itu berkuat kuasa Mac lalu. Pelaksanaan cukai berkenaan telah dibincangkan bersama Kerajaan Persekutuan yang ketika itu diterajui Tun Dr. Mahdir Mohamad. Terdahulu, Mahkamah Tinggi Kuching membuat keputusan bahawa Sabah dan Sarawak mempunyai hak di bawah Perlembagaan Persekutuan untuk mengenakan cukai jualan ke atas produk petroleum. Keputusan itu dibuat selepas mahkamah menolak permohonan Petronas untuk memfailkan semakan kehakiman bagi mengisytiharkan cukai jualan Sarawak tidak sah dan terbatal. Pemuda Sosialis Parti Tindakan Demokratik Sabah, DAPSI, menggesa Pakatan Harapan PH Plus supaya bersatu dalam memutuskan pilihan calon Perdana Menteri. Ini bagi membolehkan mereka membentuk semula kerajaan dengan kadar segera. Ketua DAPSI Sabah Pong Chin Che berkata, keutamaan PH Plus ketika ini adalah untuk mengembalikan semula mandat yang rakyat berikan semasa pilihan raya umum ke-14 lalu. Beliau ditemui media selepas lawatan ke Sekolah Menengah Tinggi Kota Kinabalu hari ini. Menurutnya sejak 22 bulan menjadi kerajaan, PH telah melakukan perubahan dalam sistem pentadbiran kerajaan dan beliau tidak mahu melihat sistem lama diamalkan semula. We know that if the option A and option B, if anyone cannot make up the number, we should be fair opportunity should be given to third or fourth or fifth option. so long we try to protect and safeguard the mandate of the people and come back to the power we are not power crazy you see we are not crazier for power it's just that the power it should be given the mandate already given to the we have to do our best to protect the institution to make sure the reforms that we have done will not be reversed Pong yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata, berdasarkan pemerhatian mengenai sidang Dewan Rakyat sejak Isnin, beliau mendapati ahli Parlimen pembangkang tidak dilihat cuba mendesak untuk membentuk semula kerajaan. It means that Parliament is very fragile in the sense that, I mean, the ruling party in the Parliament is very fragile. It can be toppled anytime. All the acta acta kerajaan can be, can be, you know, uh, what do you call? Can be rejected. Oh, in the parliament, because only two seat advantage unless you have full attendance every day <laughs> But so once the government also uh, cannot be can, cannot be lulus in the parliament, it seems like uh, uh, as if the government is is lack of, It's like the uh, uh, has really, uh, hilang kepercayaan keyakinan. Katanya DAPSI Sabah mengulangi pendirian mereka untuk terus menyokong Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafi bin Haji Abdal sebagai calon Perdana Menteri. Lawatan ini turut dihadiri Konsul General Republik China di Kota Kinabalu, Liang Kei yang menyumbang 4,000 pelitup muka dan pensanitasi tangan kepada Sekolah Menengah Tinggi Kota Kinabalu. Krisis bekalan air di wilayah Persekutuan Labuan sejak minggu lalu dijangka berakhir ahad ini. Juru cakap Jabatan Bekalan Air Wilayah Persekutuan Labuan memaklumkan kerja-kerja kimpalan di struktur yang mengalami kebocoran telah siap dilakukan dan proses pengisian tangki air sedang dilakukan. Pengguna dijangka mendapat bekalan air secara berperingkat bermula Jumaat ini dan bekalan dijangka pulih sepenuhnya pada 19 Julai. Labuan berdepan krisis ketiadaan bekalan air sejak awal minggu lalu. Ia menjejaskan hampir 85% penduduk di semua 27 buah kampung di pulau bebas cukai itu. Ahli Parlimen Labuan Datu Rosman Isli semalam menyifatkan krisis bekalan air yang berlaku itu berada pada tahap kecemasan. Masalah bekalan air di Labuan berpunca kebocoran paip pam utama berdiameter 800 mm dari tangki penerima di Pulau Ino ke loji rawatan air di Jalan Kolam. 40 anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu disahkan negatif COVID-19 setelah selesai menjalani kuarantin selama 3 minggu di rumah yang berakhir semalam. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Habibi Majinji berkata, sebelum ini kesemua anggota polis berkenaan diarahkan menjalani kuarantin di rumah susulan seorang tahanan berkaitan kes dadah didapati positif COVID-19 semasa ujian kali pertama. Namun tahanan berkenaan telah dibenarkan keluar dari hospital setelah dia disahkan negatif COVID-19 dalam ujian kedua. Selepas itu semalam 14 hari bulan uh, telah telah apa telah discharge OK itu sebab second swab dia negatif. This mean uh, alhamdulillah uh, di Lokap Kota Kinabalu tiada apa uh, COVID-19 lagilah. Jadi second swab juga terhadap anggota saya seramai 40 orang di kuarantin home kuarantin pada ketika itu telah berakhir semalam dan uh, negatif juga. Jadi telah bekerja seperti biasa. Habibi berkata demikian kepada pemberita selepas meninjau perjalanan sesi persekolahan di sekolah tinggi Kota Kinabalu pagi tadi. Proses pengusiran pendatang asing tanpa izin Pati diteruskan. 94 warga Indonesia dihantar pulang ke negara asal melalui jalan laut dari Tawau hari ini. Ia pengusiran sirik ke-21 tahun ini. Pengarah Keselamatan Negeri Majlis Keselamatan Negara Sabah, Sharifah Siti Saleha Habib Yusof berkata, ini menjadikan jumlah keseluruhan parti yang diusir dari Sabah tahun ini seramai 4845 orang setakat Julai. Beliau berkata semua tahanan yang dihantar pulang telah menjalani saringan Covid-19 dan penjagaan kebersihan juga diamalkan sepanjang proses pengusiran berlangsung. Cubaan menyeludup 820 batang kayu nibong dianggarkan bernilai RM246,000 gagal. Kayu berkenaan berjaya dikesan dan dirampas maritim Malaysia di Muara Sungai Indra Sabah Tawau semalam. Dalam kejadian kira-kira jam 2.30 petang itu, batang kayu nipong berkenaan ditemui dalam keadaan terapung di kawasan Sungai Tebabit ketika sepasukan anggota maritim Malaysia melakukan rondaan dalam Opluto Timur 2 Palang 2013. Pengarah Zon Maritim Tawau, Kapten Maritim Visiva Kumar berkata, anggota Maritim Malaysia terserempak dengan 41 ikat kayu nipong yang terapung di posisi 65 batu nautika selatan muara sungai Indera Sabah. Kayu nipong berkenaan yang sedang hanyut di Syaki cuba untuk diseludup masuk ke kampung Indra Sabah. Kes telah diserahkan kepada Jabatan Perhutanan Tawau untuk siasatan lanjut kerana disyaki melanggar enakmen perhutanan 1968. Polis Kota Kinabalu menetapkan kehadiran dua pegawai perhubungan sekolah di setiap sekolah sekitar daerah ini. Ia bagi memastikan pelajar mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Pendidikan. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Asisten Komisioner Habibie Manjinji berkata, semanyak 19 sekolah menengah dan 34 sekolah rendah telah memulakan pembelajaran seperti biasa hari ini. Habibie melawat sekolah tinggi Kota Kinabalu hari ini. Dan hari ini saya bersama rombongan saya dari IPD Kota Kinabalu telah bekerjasama dengan pihak pengurusan sekolah KK High School untuk memastikan Uh, pelajar yang hadir pada hari ini mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Jadi uh, kita pihak polis seperti serampang dua mata datang ke sekolah ini memastikan dua perkara yang penting. Iaitu pertama untuk memastikan tiada uh, penglibatan penja, uh, jenayah yang melibatkan di kalangan pelajar. Yang kedua adalah untuk memastikan SOP Uh, yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan dipatuhi oleh setiap pelajar. Katanya untuk kawasan sekolah pelajar terikat dengan SOP yang dikuatkuasakan oleh guru namun berbeza di luar kawasan sekolah menetapkan pihak polis untuk membuat rondaan kerap terutama di waktu puncak iaitu masa datang sekolah awal pagi dan masa balik sekolah tengah hari. Jadi rondaan berkala ada ini adalah untuk memastikan jenayah tidak berlaku dan pelajar yang di luar kompon sekolah mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Itu untuk apa? Untuk memastikan penularan penyakit berjangkit COVID-19 ini kita memutuskan rangkaiannya. Bagaimanapun Habibi berkata, sepanjang sekolah dibuka sejak 24 Jun lalu, bagi pelajar yang terbabit dalam peperiksaan penting, didapati tiada pelanggaran SOP berlaku. Terdahulu Habibi turut memaklumkan sejak Januari lalu hingga kini, hanya 9 pelajar sekolah di sekitar kota Kinabalu terbabit dalam penagihan dada. Mereka dikenakan tindakan mengikut Akta Dada Berbahaya 1952. Hadir sama dalam majlis itu timbalan ketua polis daerah Kota Kinabalu, Superintendent George Abdul Rahman, dan pengutua sekolah tinggi Kota Kinabalu, Lily Wong Bit Lee. Ketua polis daerah Penampang, Deputy Superintendent Muhammad Haris Ibrahim, berpuas hati dengan persiapan pihak sekolah dalam menyambut semula kedatangan pelajar hari ini. Beliau berkata persiapan adalah memuaskan berikutan kerjasama dan langkah proaktif yang diambil oleh pihak sekolah. Setakat ini daripada pembukaan sekolah uh, untuk pelajar-pelajar uh, exam kan Tingkatan 5 dan juga Tingkatan 6 yang bermula pada 1 Julai uh, 2020, uh, kita tidak mendapati apa-apa uh, pelanggaran. Setakat ini sambutan daripada pihak pelajar amat baik dan uh, ini adalah kerana kerjasama daripada pihak guru-guru pihak sekolah uh, yang telah uh, mereka mengambil langkah proaktif untuk memastikan langkah-langkah uh, SOP ini dipatuhi oleh pelajar jadi uh, sekiranya pihak sekolah itu uh, meneruskan uh, pemantauan uh, dan uh, pihak PDRM juga kita ada bersama-sama pada 1 Julai tempoh hari dan kita dapati memang kerjasama amat baik dan alhamdulillah objektif untuk memastikan pelajar-pelajar ini mematuhi SOP itu memang berjaya. Bila membuat lawatan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Limbanak pagi tadi, tambahnya seramai 68 pegawai perhubungan sekolah polis ditempatkan di setiap sekolah bagi memastikan amalan norma baharu dan SOP dipatuhi demi memastikan kawasan sekolah bebas daripada jangkitan COVID-19 kita faham pelajar-pelajar ini telah pun bercuti panjang dan mereka ini semestinya dalam proses menyesuaikan diri untuk norma baharu ini mungkin memerlukan seliaan daripada pihak guru-guru sendiri, pihak sekolah dan juga pihak PDRM lah sebagai badan penguat kuasa untuk menentukan mereka ini sentiasa mematuhi tahap pematuhan yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Sementara itu, pengutua SMK Limbanak, William Sipin Siang, berkata, pergerakan pelajar di sekolah juga akan sentiasa dipantau, malah aktiviti kurikulum juga tidak dibenarkan pada ketika ini. Dan para pelajar ini kita telah bagi taklimat sebenarnya melalui aplikasi WhatsApp, Telegram, supaya sentiasa membuat peralatan sendiri, contohnya pen, supaya tidak berkongsi. Demikian juga dengan Kontena makanan. Kita galakkan mereka untuk uh, membawa makanan masing-masing dari rumah. Dan uh, kantin juga sebenarnya beroperasi. Dan uh, semua makanan di kantin itu uh, secara tapau, Pelajar akan makan dalam kelas bersama-sama dengan uh, guru kelas. Dan gitulah uh, yang berlaku pada setiap hari. Dan uh, kita hadkan pergerakan pelajar. Tidak ada aktiviti ke kurikulum. Uh, pada masa sekarang ini. BTTV turut meninjau suasana hari pertama persekolahan di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, SJKC Chunghua, Kota Belud. Tinjauan mendapati penyusahian dalam mengadaptasi norma baru dan pematuhan prosedur operasi standard SOP di kalangan guru dan pelajar juga berjalan lancar tanpa banyak masalah. Guru Besar SJKC Chung Hua Kota Blut Seli Tam Hung Chen berkata kehadiran murid tahun 5 dan 6 adalah memuaskan iaitu 88% pada hari pertama persekolahan hari ini. Katanya seramai 150 murid tahun 5 dan 6 yang hadir daripada 169 jumlah keseluruhan. Manakala kehadiran guru adalah 100%. SJKC Chung Hua mempunyai 556 murid tahun 1 hingga 6. Pengarah Pendidikan Sabah Dr. Misterin Radin yang turut melawat SJK Sichung Hua, Kota Blut berpuas hati dengan perjalanan hari pertama persekolahan. Pelajar yang ditemui merasa gembira dapat ke sekolah semula selepas tiga bulan bercuti susulan pandemik COVID-19. Di Sekolah Kebangsaan Sri Gaya, Kota Kinabalu, warga sekolah melakukan inovasi agar pelajar tidak perlu bersesak ke kantin sekolah. Sebaliknya, makanan untuk murid akan ditempah dan dibayar oleh ibu bapa sehari lebih awal secara atas talian dan dihantar ke kelas oleh pekerja kantin ketika waktu rehat. Laporannya bersama Elvich Godomon. Selepas lama berehat akibat pandemik COVID-19, 302 pelajar tahun 5 dan tahun 6 Sekolah Kebangsaan Sri Gaya Kota Kinabalu memulakan sesi persekolahan hari ini. Tinjauan BTTV siang tadi mendapati kehadiran pelajar amat memuaskan dengan hanya dua yang tidak hadir. Seperti mana sekolah lain, SK Sri Gaya turut mematuhi prosedur operasi standar SOP yang telah ditetapkan. Sekolah ini juga menambah singki di lokasi strategik untuk memudahkan pelajar membasuh tangan sebelum dan selepas masuk ke kelas. Menurut Guru Besar Sekolah, Supiah Nord, inovasi tempahan secara atas talian dan penghantaran makanan ke kelas dibuat bagi menjaga penjarakan sosial ketika waktu rehat. Menerusinya, pelajar tidak perlu ke kantin sekolah untuk membeli makanan. Pertama, kita uh, galakkan ibu bapa membawa menyediakan bakalan makanan kan? Itu yang pilihan pertama lah. Yang keduanya itu uh, apa nama itu uh, menggunakan tempahan online. Oh. Uh, so uh, ibu bapa tu dari macam petang ni sampai jam 7 malam. Jam 2 sampai jam 7 malam. Dalam nak tempah. Uh, dia punya uh, masa tutup tu 7 malam ke atas tu tutup lah sudah kantin tu. Oh, tempah tu dari kantin ya. sekolah. Iya. Oh, okey. Ad ada kita guna Google Form. Oh. Ikut kelas semua adalah. Dia ada link-link dia. Dan minum semua tu dalam tempahan tu lah. Ibu bapaknya apa mau? Ada berapa? Ada 10 minum. Nasi goreng. Kemudian ada piket tahu. Dia empat ringgit tuh. Nasinya, minumannya semua ada situ. Ah, kenten akan antar. Oh. Ikut minum yang ikut tempahan lah. 977 pelajar tahun 1, 2, 3 dan 4 SK Sri Gaya dijangka memulakan sesi persekolahan 22 Julai ini. Ini adalah detik dan saat yang ditunggu-tunggu oleh 302 pelajar Sekolah Kebangsaan Sri Gaya untuk memulakan semula sesi persekolahan setelah tertangguh akibat pandemik global ini. Namun warga sekolah perlu membiasakan diri dengan norma baru alam persekolahan dengan mematuhi segala garis panduan yang telah ditetapkan dalam prosedur operasi standard. Halvez Gordon, BTV. Kotowadan Misumoto Kowago.